Bahang Squid Game masih dirasai sehingga hari ini. Terbaharu, Yotuber terkenal MrBeast menghasilkan permainan itu dalam versi sebenar dengan membabitkan 456 peserta. Hadiah yang ditawarkan kepada pemenang utama seakan sama seperti yang dipaparkan dalam Squid Game, iaitu sejumlah wang tunai dengan jumlah cukup lumayan bernilai kira-kira 1.9 juta ringgit. Permainan versi real life katanya tidak memaparkan aksi ganas. Antara permainan yang dimainkan ialah bermain guli, tarik tali dan cabaran jambatan kaca.